Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, selamat malam. Apa khabar semua So thanks joining one of sharing session So anjuran saham RSI Tool dengan kajian saham Pichisan lah. So I think kita boleh mulalah since participant kita pun dah cukup at last by 9.20 tadi kita dah cukup 150 forum. So I think kita boleh proceed saja So so topik hari ni nampak biasa-biasa tapi topik yang biasa ini, yang asas ini yang selalu dilupakan lah biasanya So apa yang kita nak belajar hari ini adalah tentang price volume analysis analisis tu sendiri So which is bila kita kata dengan price dia bermain So bila kita kata price dia bermain dengan market punya direction, volume dia bermain dengan institution of buyers of seller punya interest So dua benda ni sebenarnya teknik yang paling asas yang sehingga kini kebanyakan mostly dilupakan So setuju tak? So semua dah mahir ke macam mana ni PVA? Belum. So tak apa. Hari ni kita go through secara asas secara general insya-Allah semoga semua boleh memperolehi manfaat lah daripada yang kita nak belajar hari ni. Alright, so kita proceed. So alright, tadi saya dah beritahu so price, bila kita kata price itu adalah berkenaan dengan candlestick tu sendiri So apa yang kita boleh buat dengan price ni so kita boleh identify the direction of the market. Sama ada dia nak bullish, bearish, ataupun dia nak uptrend, dia nak downtrend, kita boleh identify dengan pergerakan harga itu sendiri candlestick itu sendiri. So next, volume. So apa itu volume So volume sebenarnya kita nak identify interest level of institutional of buyers lah ataupun seller. Dari segi volume itu sendiri kita boleh tahu siapa in control dan siapa buyer in control ataupun seller in control lah. Kita nak tahu who is the in the volume itu sendiri So right. So sebelum saya pergi lebih lanjut, so kita pergi kepada teknik asal price dulu tu sendiri which is basic candlestick So basically candlestick ni dia dia ceritakan tentang refleksi tentang pembeli dan penjual lah So dia ada open, dia ada closing dia dia ada high dan dia ada low dia dekat mana sebab tu dia ceritakan pada satu hari tu kalau kita pakai daily kita nampak candle tu mungkin ada wick, mungkin full body, mungkin toncet panjang, itu dia ceritakan pembeli dan penjual dekat situ. So daripada terbentuknya candle tu sendiri so kita boleh tahu who is in control bermaksud candle tu sendiri kekuatannya adalah pada pembeli ataupun penjual itu sendiri So right, so saya ada candle saya ada satu candle. Alright, so saya ada satu candle so dia open dekat bawah dia open di bawah dan dia closing di sini dia closing di sini. Tetapi pada masa yang sama dia open di sini, dia pernah turun ke bawah, dia pernah touch this low dan dia naik, dia touch this high dan at last pukul 4.45 tu dia closing dekat sini. So daripada candlestick itu sendiri kita tahu siapa in control. So dalam gambaran yang ini kita tahu yang buyer agresif dalam this candlestick, bermaksud dekat sini adalah buyer in control. So buyer in control. Sebab apa? Dia open bawah, dia close atas. Buyer in control. Sebaliknya, kalau open ni close tu dia lagi rendah daripada open, bermaksud seller in control dia open atas dan dia close dekat bawah. So bermaksud dekat sini candlestick tu sendiri dia ceritakan adalah seller in control. So dapat dua poin ni. Nampak asas tapi banyak orang keliru dengan candlestick. So dapat tak daripada candlestick tu sendiri Dapat macam mana terbentuk? Macam mana terbentuk, disebabkan apa? Siapa yang agresif dalam tu, buyer ataupun seller So ini contoh dia So kalau you all dah dapat yang ini, saya nak tanya untuk yang ini So yang A dengan B ni, yang mana IC? Come on, jawab.
balas dekat chat pun tak apa. A. Seller in control. B. Alright. A. SIC. B. B. BIC. Alright, good. Semua dah power ni Alright. So basically B is BIC lah Kita tahu harga pernah turun ke bawah, buyer aggressive push harga ke atas. Even dia punya closing stick merah macam mana ataupun hijau macam mana, tapi candlestick tu sendiri dia dah tell kita, dia dah beritahu kita yang buyer aggressive push harga ke atas Tapi macam ni A ni sebaliknya So A ni sebaliknya sebab apa? Sebab harga naik paras ni tapi buyer maksudnya supply tu lagi tinggi daripada demand Sebab tu harga pushing down So ini konsep asas. Saya nampak you all pun dah faham. So more clear lah, lagi senang kita nak buat identification Alright. So untuk basic candlestick ni, daripada dulu ke saya trade ke apa, saya memang asaskan this candle Saya fahamkan konsep asas basic hari ni. Basic hari ni kebiasaannya memang kita jumpa Kalau kita tengok 1, 2, 3 dan 4 ini, memang kita biasa jumpa di support zone support zone. Which is dekat sini, kebiasaannya contoh satu chart tu sedang uptrend macam ni, candle-candle yang ini semua ni, kebiasaannya kita jumpa di higher low. Memang selalu kita jumpa di market structure, normally kita jumpa di higher low Berbalik kepada resistance punya zone ataupun supply zone ni, biasanya kita akan jumpa bearish engulfing, evening star, bearish pin bar, bearish harami. So, di mana kedudukan dia adalah di higher high So, bila berlaku di resistance zone, bermaksud akan ada pullback. Berlaku di support zone, bermaksud akan buat new higher high. Dapat dua benda ni. Clear So, ini adalah konsep-konsep asas So, bearish engulfing, morning star, bullish pin bar, bullish harami, normally kita memang selalu jumpa di support lah. Bila berlaku benda ni di support adalah sangat kuat untuk harga naik, membuat new higher high Tapi sebaliknya di resistance zone dia adalah terbalik So bermaksud dia nak buat pullback which is bearish engulfing, evening star, bearish pin bar dan juga bearish harami lah salah satu contohnya. Alright. So tadi tentang candle So tentang candle So bila kita jumpa sesuatu candle yang full body macam ni full body ataupun body dia lagi besar daripada wick dia so dia menunjukkan yang market tu berada dalam strong sentiment. Strong sentiment maksud kuat harga tu untuk naik ke atas tu adalah lebih tinggi So kalau kita jumpa narrow body yang indecision kebiasaannya indecision lah, doji ke apa ke so basically dia menunjukkan weak market sentiment So weak market sentiment kita tahu bila dah keluar macam ni bermaksud possibility perubahan trend tu ada sebab dia indecision. Indecision tu bermaksud dia nak ke atas boleh dan ke bawah boleh. Tapi normally bila chart yang sedang uptrend macam ni, bila berlaku di atas normally dia always akan pullback Bila narrow ni berlaku dekat support, normally dia akan naik ke atas. So ini beza dia wide body dengan narrow body Okey, ini contoh-contoh contoh-contoh yang tadi saya cerita pasal candlestick tu sendiri candlestick tu sendiri yang mana kita boleh jumpa So dekat sini ada bullish pin bar dan harga naik. Bullish pin bar berlaku di support lah. So contoh lain bearish pin bar. Dia dah bagi signal bearish pin bar tu berlaku dekat resistance. So harga pullback. Dan kita nampak ada engulfing dan harga strongly naik ke atas Dan berlakunya bearish engulfing dan harga turun dan ranging Sehingga berlakunya morning star di support, kita nampak harga terus naik ke atas sehingga berlakunya another evening star dekat sini dan harga market turun balik. So this is the candlestick candlestick yang biasanya berlaku dekat kita punya market structure Alright. So bila kita dah ada candlestick, kita dah ada price, macam mana kita nak entry So biasanya kita akan entry pada validation lah So validation. So kebiasaannya untuk weekly and above, kalau kita swing pakai weekly time frame yang ataupun monthly time frame yang lebih besar tu kita hanya
memakai satu batang candle saja, bermaksud sekiranya ada bullish candle yang memotong bearish candle itu adalah validation untuk kita entry lah. Tetapi kalau untuk daily and below kita memerlukan dua candle, at least dua candle, bear candle itu sendiri baru sebagai validation lah. So ini contoh, ini contoh. Contoh yang bawah ni kita nampak harga turun, turun, kita dah start marking lah. Mula-mula kita marking dekat sini. Tengok candle ketiga tu kalau berjaya break ni, bermaksud valid lah kita punya entry. Tapi tak valid So dia turun lagi, kita marking lagi, turun lagi marking. Satu candle, dua candle. Candle ketiga ini adalah buy signal kita. Dapat? So ini adalah validation entry kita. So begitu juga sekiranya benda ini berlaku dekat ataupun berlaku dekat resistance, macam mana kita nak exit? Tadi kita pakai bear sebagai kita punya validation, untuk exit kita pakai support. Setiap kali harga naik dengan bull candle, kita makin support bull candle itu sendiri. Once candle ketiga itu close bawah yang dua candle ini, bermaksud ini adalah sell, kena sell. Dapat? Dapat validation entry. Dapat. So tentang validation entry ni, you all boleh rujuk dalam saya punya channel, ada buku Fred Tam tu sendiri. You pergi dekat chapter 4, dia ada terangkan satu-satu berkenaan candlestick, macam mana kita nak cari validation, macam mana kita nak cari entry pada sesuatu candlestick, hammer ke, harami ke, dia ada tunjuk dekat situ. So ini secara general simple je. Harga turun buat higher low, bear candle, marking resistance dia. Once candle ketiga itu bullish, berjaya break dua resistance sebelumnya, itu adalah entry kita. Begitu juga bila harga dekat higher high, macam mana kita nak tahu higher high itu dah complete? Bila candle ketiga tu memotong support bull candle itu sendiri, bermaksud valid lah higher high. Bermaksud kita kena jual. Dekat sini kita kena beli. So ini adalah tentang validation. So right, so ini pattern strength. So lebih kurang yang tadilah. So nampak tak? Sebab tu dalam pattern strength apa-apa pun, candle ketiga itu adalah strong signal untuk buying. So yang ini weak signal, potentially nak turun tu tinggi. Sebab apa? Dia tak berjaya break yang ini. Ini pun sama. So dia tak berjaya break. Potentially dia naik dekat sini, dia test saja dan dia reverse ke bawah, itu ada. Tapi yang ini menunjukkan dah ada strong. Maksud lebih strong. Candle ketiga itu strong. Alright. Ini contoh dia. Contoh tentang Inari lah. Inari overall chart kita nampak uptrend. So dekat sini macam mana kita nak marking ataupun kita nak kata nak masuk untuk entry, adalah kita nampak dua candle yang sebelumnya. Satu, dua. Kenapa ini adalah entry kita? Sebab ini adalah validation. So ini candle ni adalah buy signal kita. So kita buy. Then kita ride the trend sehingga nampak ini dah signal exit dah sebenarnya, indecision dekat higher high. So marking dua candle, ini adalah exit signal kita. So basically ini dah cover dah sebelum ni dekat kelas validation lah. So saya just repeat balik sebab dia berkait rapat dengan price. So ini low punya validation. Tadi uptrend, sekarang ni downtrend. So downtrend pun sama. Validation low dua candle, satu candle, dua candle, break, entry. So exit dekat mana? Satu candle, dua candle, bocor, sini, jual. Simple dua candle saja. Dapat validation? Mudah Dapat je bro. Okey tak okey price ni sebelum saya pergi volume? Yang mana dalam kelas tu memang dapat lah. So yang mana saya punya team ataupun saya punya keluarga daripada saham RSI Tool, subscriber saya dapat Alright, kalau dapat saya nak pergi topik
volume pula. Okey, alhamdulillah semua dapat Alright, saya pergi topik volume. So ini sedikit berat sedikit berat tapi dia sangat bermanfaat untuk kita lah So ini topik volume So volume. Apa itu volume Volume ialah jumlah transaksi atau jumlah pembeli dan penjual yang berlaku pada suatu masa So fungsi utama volume volume dia tak pernah menipu bermaksud volume ni dia asli pergerakan dia asli. Dia tak pernah pun menipu kita. Dia tak pernah pun kata itu adalah fake. Dia tak pernah So price always kadang fake, kadang tidak volume kita buat validation dengan price itu sendiri sebenarnya Alright. Nombor 3, sekiranya saham bergerak dengan banyak ataupun tinggi diikuti dengan volume yang besar, ia bermaksud pergerakan yang tulen Izzati, okay, validation tak perlu ada volume yang besar So validation just untuk price saja. Candle tu sendiri validate tapi untuk breakout kita perlukan volume yang besar breakout down trend line ke, breakout 52 week high ke, breakout 20 days ke, kita perlukan volume yang besar. Sebab apa? Breakout adalah poin penting. Di poin penting ataupun di supply itu mesti ada banyak transaction jual dan beli yang berlaku. Sebab tu terhasilnya volume yang sangat besar Alright. So ini tips volume So ini tips volume. So simple tolong ingat tolong ingat dan tolong fahamkan ini. Volume spike dengan bull candle kita boleh kata buyer in control. Volume spike bull candle buyer in control. Dan volume spike dengan bear candle dengan bear candle pula ada menunjukkan seller in control. So volume spike bull candle buyer, volume spike bear candle adalah seller So breakout breakout pada poin penting seperti breakout 20 days, 52 week high, breakout dan trend line, gap ke nak menjawab soalan Ubaidah tu, gap ke apa ke, dia mesti berlaku dengan volume yang besar sebab gap itu adalah volume yang sangat adalah point yang sangat penting breakout 20 days adalah resistance yang sangat penting, breakout 52 week high adalah resistance yang sangat penting, dan breakout down trend line juga adalah resistance yang sangat penting bila pentingnya sesuatu resistance itu akan adanya banyak volume jual dan beli berlaku banyak jual dan beli berlaku di point situ. Sekiranya di point tersebut volume tinggi dan candle dapat melepasi that resistance, bermaksud real breakout. Sekiranya harga volume besar ataupun volume kecil tapi candle tu sendiri tak berjaya break point yang penting itu bermaksud fake lah Alright, so dengan volume juga kita boleh kenal pasti perubahan sesuatu trend lah. So daripada uptrend ke downtrend, downtrend ke uptrend Selain market structure pun dengan volume ni sendiri kita boleh buat judgement atau kita boleh buat prediction yang trend, perubahan trend tu mungkin terjadi So daripada uptrend ke downtrend dan downtrend ke uptrend. Alright, ini ada sedikit tips lagi sedikit tips lagi. Alright, nombor 1 sekiranya harga naik harga naik dengan volume juga menaik, bermaksud trend itu bullish bila yang dikatakan sebagai trend itu bullish bermaksud kat sini dan start menggerakkan harga itu juga ke atas suara saya putus-putus ke? Ke clear ni? Kadang-kadang putus-putus tu. Oh iya ke? Sekarang okey? Okey cikgu, clear, loud and clear. Alright, okay alright. So alright, nombor 1 so harga naik
volume naik bermasuk bullish. Yang dikatakan bullish kita nampak volume ni adalah big money masuk lah big money dan retailer Tapi kebiasaannya volume yang besar ini kita tahu big money yang masuk So dengan volume tu sendiri kita tahu yang pergerakan harga itu adalah bullish So nombor 2, bila price increase tetapi volume menurun dia masih lagi bullish masih lagi bullish, tetapi big money dia dah masuk awal dia dah masuk dekat rendah sini, dia masuk rendah. Sebab tu kita nampak harga naik, volume menurun. Dekat sini apa maksud dia? Retailer yang beli. So retailer yang push harga ke atas big money ni semua dia dah beli awal dia dah beli awal. Maksud retailer saja yang membeli dekat harga yang tinggi ini adalah retailer So bezakan big money dan retailer lah. Dengan volume itu sendiri kita dah boleh predict So right, so yang nombor 3, price turun, volume menaik. Price turun, volume naik. Apa maksudnya pula So bermaksud dia adalah bearish. Sebab apa? Big money dah start keluar di stock So di stock big money dah start keluar. Sebab tu kita nampak kalau chart sedang jatuh, chart sedang jatuh dengan volume, sebab tu kita tunggu sehingga volume itu kering. Bermaksud kita tak nak masuk masa seller in control lagi So dekat sini kita tahu seller in control Harga turun, volume naik. Harga besoknya naik lagi. Besoknya harga turun, volume naik lagi Bermaksud masih lagi ada selling pressure dekat situ. Jangan sesekali kita berani tangkap pisau kalau you tak mahir dengan teknik yang macam ni. So nombor 4. Nombor 4, breakout. Breakout mestilah dengan high volume lah. So kalau tak ada high volume masa breakout, potential price nak move higher tu 80% tak jadi tu mungkin So sekiranya breakout dengan huge volume, kita boleh kata 90% price boleh move ke atas lah. So apa itu bullish engulfing pattern So bullish engulfing pattern ni kebiasaannya berlaku dekat support lah So dekat support, sekiranya bullish engulfing itu sendiri berlaku, kita nampak ada bullish engulfing, ada bullish engulfing dan juga volume itu sendiri dia validate ataupun dia overtake ataupun kita panggil sebagai override sebelumnya So bila kita kata bullish engulfing, dia bermain dengan 2 candle lah, betul So candle bearish dan candle bullish. Apa yang penting kita nak candle tu sendiri engulfing, volume tu sendiri mesti override. Ini yang dikatakan sebagai valid. Bullish engulfing itu valid. Kejap lagi saya tunjuk contoh bullish engulfing valid dan tak valid tu macam mana So next, yang ini berlakunya bullish engulfing tetapi volume itu sendiri tidak override. Volume tak override. Sebab tu banyak orang kata kan bullish engulfing tapi harga tak naik, malah dia sekadar buat lower high dan turun. Sebab apa? Masa berlakunya bullish engulfing itu volume tidak override yang sehari sebelumnya. Sebab tu dia dekat sini, dia punya teknik bila kita kata engulfing, dia bermain 2 candle kan. So candle override, volume mesti override juga. Itu baru valid. Alright, ini saya recall balik CFA, PVA itu sendiri. So 1, saya ada 2, saya ada 3. So 3 point 3 point ini saja yang saya nak you all faham. Sekiranya harga naik, volume naik, buyer in control. So ketika ataupun semasa berlakunya benda ini, kita selalu perasan masa breakout lah. Kenapa lepas breakout besoknya harga pullback? Lepas breakout harga pullback. Sebab apa? Sebab bila volume naik terlalu tinggi, always akan ada profit taking pada esok harinya. Sebab tu dia breakout ni so candle breakout, volume breakout, tapi besoknya dia pullback. Perasan tak? Macam KYM, Pulse, banyaklah stok baru-baru ni kan, dia close dengan bearish dekat sini, low volume. Sebab apa? Sebab masa breakout ni dengan huge volume ini, besoknya ataupun petangnya mesti ada profit taking. So sebab tu besoknya kita nampak harga turun, pullback,
dengan low volume. Ini kita nampak pada breakout stock selalunya. Alright. So bila harga turun pula dengan volume yang menaik macam tadi saya cerita, bermaksud seller in control . So diorang ambil profit. Diorang ambil profit. So kalau kita nampak yang turun itu adalah tidak banyak, kita boleh hold position lah. Nanti saya ambil contoh. Ya, Tuan Kamarul nak tanya apa? Tuan Kamarul Lifestyle ada nak tanya. Ubaida ada nak tanya? Cikgu, Ya je. saya nak tanya kalau dia breakout, lepas tu besoknya dia turun sama dengan harga open semalam. Macam mana tu? Dikira macam mana? Volume? Macam ni, dia breakout, lepas tu besok dia turun, dia sama macam harga open semalam yang breakout tu. Bermaksud dia dekat turun sini, contoh dekat sini dan dia turun pun sama besar. Dia turun sama besar, macam PE. Volume macam mana volume? Volume saya tak perasan lah, tapi tak apa, nanti kita buat case study tu kejap lagi . Nanti ingatkan saya kejap lagi. Kejap lagi kita go through . Alright. So nombor 2, nombor 3 ni sebenarnya ini adalah position yang patut kita ambil tahu . So harga dia sideways . Dia dah naik, terpacak je ni, dia pull back . So dia naik ni dengan volume lah . Tiba-tiba dekat sini ada volume yang paling tinggi . So bermaksud volume tinggi ni memang ada berlakunya profit taking . So macam mana kita nak kata profit taking tu dah berkurang . So dia pull back with low volume . Pull back, dia mampu sustain pada satu harga dan satu structure. Dekat sini adalah low, higher high, dia mampu sustain dekat high low . So ini point ketiga. Harga sideways, volume semakin berkurang, volume semakin dry. So ini ni adalah entry kita. Dapat? So ini adalah entry. Bermaksud harga akan sambung naik ke atas balik tu ada . Nanti saya tunjuk contoh chart dia. Alright. Okay, saya nak tanya semua. So, kenapa volume dekat TradingView ada color hijau, ada color merah? Apa cerita dia? Adakah hijau ini seller? Adakah merah ini buyer? Ataupun merah ini seller dan ini buyer? Apa itu maksudnya? Ikut candle ke atas. Ikut candle. So semua dah faham So volume itu tidak ada color So volume tidak ada color. Kenapa TradingView ataupun investing.com ke apa? Sebab dia menunjukkan kalau bull dekat sini dia tunjuk hijau lah. Kalau candle bear dekat sini dia tunjuk candle volume itu merah sendiri . Hafiza, cikgu, volume ini minat belian dan jualan. Ada berkaitan? Yes, betul ada berkaitan. Nanti kita tengok dekat reversal trend tu kenapanya terjadi . Right, so volume tak ada color tapi volume kita boleh ukur dengan berlakunya spike itu sendiri dengan bull candle . So ini dekat platform kita So dekat platform kita tak nampak pun volume itu ada dua color dia single color saja . So macam mana kita nak tahu BIC dan SIC pada chart itu sendiri dengan volume So kita perhatikan di mana volume spike itu sendiri So volume spike kalau saya ambil ketiga-tiga volume ini, saya boleh rumuskan BIC. Sebab apa? Volume spike dengan bull candle. Volume spike dengan bull candle. Volume spike dengan bull candle. Dan kita nampak harga terus naik ke atas. Nampak? Entry kita dekat mana? Ni masa ranging ni. Masa dia buat sideways ni. Nampak tak? Volume start turun. Ini adalah entry point kita. Nampak? Dan kita nampak ada volume masuk. Volume spike. Dan kita nampak ada lagi. Ini volume besar. Tapi candle contour. Ini bermaksud apa? Ini normal lah. Bermaksud harga akan pergi jauh itu lebih tinggi. Bermaksud ada yang accumulate dekat candle ini. Exercise. Homework. So dapat. Ini adalah BIC. So right.
Kobe. Kobe. Kenapa kita nampak Kobe ni BIC volume itu sendiri kita nampak apa? So kita nampak dia spike dengan bull candle spike bull candle, spike bull candle, spike bull candle dan harga naik Bila BIC chart senang saja nak pergi ke atas. So ingat, kita nak cari counter yang ada momentum. First, kita cari yang uptrend. Second, BIC. Itu saja BIC, price always go up lah Contoh Wong, BIC. Banyaklah stok-stok BIC sebenarnya tapi yelah orang tak suka tengok volume sangat orang suka tengok price ataupun suka tengok candle Tapi kalau you mahirkan dengan price itu sendiri, dengan volume itu sendiri, you nak masuk intraday ke, you nak masuk apa ke, swing ke, semua jadi mudah Alright. Ini contoh switch yang dikatakan SIC pula Kenapa SIC? Kita nampak volume naik, volume always naik, tapi price menurun, SIC lah So bermaksud dekat sini, ini adalah selling climax yang paling tinggi So ini adalah selling climax yang paling tinggi, bermaksud jualan yang sangat kau-kau Dan ada lagi spike Sebab tu ketika volume tengah increase, harga turun sini, kita jangan masuk Memang kita berdarah memang kita berdarah So apa kita buat? Kita tunggu kering. Nampak tak? Berlaku tak kering? Kalau you rasa stok tu dia turun sementara, yakin tunggu je kering jangan gopoh-gopoh. Kita tunggu kering baru beli dan dapat sikit So itu beza dia BIC dan SIC Ini contoh SIC lagi JSM. JSM ni kita nampak volume increase volume selling tu increase harga menurun sehingga berlakunya kering. Kering tu di mana? Di sini, nampak tu. Di sini berlakunya kekeringan kekeringan volume itu sendiri dan suddenly kita nampak this candle ni dah menunjukkan apa? Buyer dah start agresif. Buyer dah start agresif, besoknya dia engulfing, bearish engulfing. Bearish engulfing, valid tak valid bearish engulfing tu? Valid. Valid. Sebab apa valid, Puan Roslina? Tak valid. So tak valid Sebab apa? Volume ini dia tak override. Kalau yang dikatakan valid mestilah override lah. Dia tak valid. Dan hari ketiga kita nampak ada orang dah step in step in dan nampak harga terus. Ini sebenarnya volume yang tiba-tiba spike ni, harga tengah turun. Volume kering, tiba-tiba ada volume masuk itu perhatikan bermaksud aggressive buyer tu dah start. Buyer dah start agresif. So basically nampak volume besar secara tiba-tiba, pantau, masuk watchlist. Alright. Ini key point untuk volume itu sendirilah. So ini basically kita punya entry So kita punya entry pada stopping volume dan pada pullback with low volume Alright. So ini contoh stopping volume Kita tahu harga turun. Harga turun. Tapi dekat sini kita nampak apa? Volume naik ni. Tapi harga turun. Tapi dekat candlestick yang bawah ini kita nampak apa? Kita nampak wick tu panjang dekat support. Wick tu panjang dekat support. Kenapa volume besar? Sebab apa? Sebab buyer masuk harga rendah dia push. Buyer masuk harga rendah dia push. Ini yang dikatakan sebagai stopping volume. So ini yang dikatakan sebagai stopping volume. Beza stopping volume dengan selling pressure tu berbeza Stopping volume harga jatuh, volume push harga, closing hammer. Harga jatuh, volume buyer push harga, closing pin bar. Itu adalah stopping volume Tapi kalau selling punya climax, harga turun. Harga turun, bear. Harga turun, bear. Harga turun, bear. Itu adalah Selling pressure. selling pressure So ini contoh. Contoh yang dikatakan stopping volume harga turun. Nampak tak dekat sini? Candle tu sendiri apa?
Doji, candle kontot-kontot. So bermaksud dekat sini, institution ataupun investor dia dah start masuk. So next, dekat mana kita perasan? Dekat sini. Volume besar gedabak tapi candle apa ni? Doji. Doji, indecision. So bermaksud bila benda ni berlaku di support, kuat untuk naik ke atas tu adalah lebih tinggi. So bila macam ni berlaku kan, macam ni, kita boleh hold position sehingga ada direction. Sebenarnya volume besar-besar ni berlaku di support adalah accumulation. Dia accumulate, dia trapping retailer. Dia naikkan satu harga, dua harga, dia jual. Naikkan satu harga, dua harga, dia jual. Naikkan satu harga, dua harga, dia jual. Sebab tu kita nampak volume besar. Sebenarnya dia buat trapping untuk retailer lah. Ataupun kita panggil dia nak accumulate. Dia nak buat collection. Cukup collect, dia pergi. Cukup collect, dia pergi. Berapa lama ke apa, kita tak tahu. Tapi bila cukup collect, dia akan pergi. Sebab tu stok ni kita nampak, bila dia cukup collect, cukup collect, dan harga terus push ke atas. Nampak tu? Aggressive move. Sebab apa? Investor, lepas tu kita kata big money ataupun smart money, dia dah masuk dekat bawah situ. Dia dah buat collection dah masa accumulation situ. So operator dia dah collect awal dah. So ini contoh kedua. Pullback with low volume. So pullback with low volume ini adalah sangat baik untuk kita cari entry lah. So yang tadi saya terangkan, volume spike, harga naik, sehingga ada volume spike yang tertinggi, mesti berlakunya profit taking. Yes, harga turun berlaku profit taking. Dan next, besoknya harga mampu sustain. Harga mampu sustain tapi pullback dengan low volume. Bagus tak bagus? Baik. Baguslah. So, pullback with low volume adalah entry kita. Entry. Dan kita nampak price move higher. Ingat itu saja. Pullback low volume, kita nampak BIC. BIC kita nampak pullback low volume. Cari je lah entry, insyaAllah. Ada rezeki dia. Alright, macam ni. So ini saya letak point A. Alright, ini A. B. A dan B. Mana entry yang paling sesuai untuk kita? B. So semua dah faham So dia pullback with low volume. Ini adalah entry yang paling sharp lah. So ini adalah paling baik. Alright, chart uptrend tak Tuan nak tanya, kalau macam B ni dia closing dekat doji kan, kita nak masuk tu, kita masuk masa doji tu ke atau nak tunggu confirmation candle juga? Candle juga paling baik lah. Sebab validation itu adalah sangat penting lah. Mungkin you boleh pasang strategi lah. Pasang strategi dekat doji sini, nak masuk 20%, balance masuk validation dekat candle ni pun boleh. Depend pada you punya trading plan macam mana lah. Okay. Terima kasih dah. Alright. So, saya ambil contoh lagi. Ini A. B. Mana paling sharp entry bagi kita sebenarnya? A. Sebab apa A? Pullback with low volume. So A dan B tiada beza sama saja So dua-dua pullback with low volume lah Alright. So semua dah okey, dah faham Alright. So ini entry market structure dan PVA. Price itu sendiri dan juga volume macam mana kita nak masuk lah. So alright. So ini next topic kita So next topic kita market structure dan PVA tentang reversal sesuatunya. Trend itulah. Bermaksud trend itu nak menunjukkan dan dia nak strongly uptrend ataupun dia nak strongly downtrend tu macam mana berlaku reversal trend tu sendiri Alright. Saya ambil contoh ini cash suatu masa dulu cash so kita kata volume yang paling tinggi setakat ini adalah di sini average lah this price. Yang ini pun tak berjaya override yang ini Apa yang kita nak apa yang kita nak mesti ada volume yang berjaya override this bear. Bermaksud dia berjaya override this selling climax dekat sini So kita nampak masa dia breakout 20 days
candle ini dan candle ini, volume ini, dia breakout dan dia override selling pressure yang sebelumnya. So dia dah override dekat sini, bermaksud bila override tu bermaksud buyer dah start agresif lah. So breakout, dia breakout, besoknya dia pull back. Time pullback itu adalah kita monitor. Pullback kita monitor, dan selagi mana dia pullback, selagi di mana dia pullback dengan low volume, itu adalah entry kita. So dekat sini saya nak tunjuk macam mana perubahan reversal trend tu berlaku. So simple je, you nampak ada satu volume yang berjaya override average volume ataupun selling pressure yang paling tinggi itu, bermaksud game bermula. Bermaksud uptrend, strongly uptrend itu akan bermula. So dekat sini cerita dia override, dan suddenly kita nampak ada satu volume yang override. Override ni bermaksud apa? Agresif. Dia agresif. Seller ke buyer, macam mana kita nak tahu agresif? So candle itu sendiri. Candle itu sendiri. Kalau candle bull, volume spike tu besar tinggi, bermaksud agresif buyer. Kalau candle bear, volume tinggi, bermaksud agresif seller. So dekat sini, kenapa harga mampu naik jauh? Sebab dekat sini kita dah nampak agresif buyer itu sendiri, dan penyambungan kenaikan ini adalah retailer ataupun smart money yang baru nak masuk lah. So ini beza dia. So lagi satu. Alright. Dekat sini permulaan spike. Permulaan spike sebab apa? Dia override lah yang sebelum ni. Dia override average punya volume, dia override yang paling tinggi punya volume. So bermaksud dekat sini kita tahu uptrend tu akan bermula. Berlaku ke tidak uptrend tu? Yes, berlaku. Sehingga dia buat new high high dekat sini. Dekat sini ni, nampak ni, ada selling pressure, tapi dia tak override pun yang volume dekat sini. Belum ada perubahan trend. Sehingga satu masa kita nampak candle ini sendiri, nampak ni, dia closing bearish engulfing, bearish engulfing punya closing, dan volume itu sendiri override yang ini. Bermaksud the trend to be over lah, ataupun the trend daripada trend akan pergi ke downtrend, itu potential yang besar. Macam mana kita nak validate? Kita validate lah dengan kita punya valid. Trend is over. Uptrend is over. So dapat dekat sini macam mana kita nak predict reversal trend daripada downtrend, nak pergi move ke atas, daripada uptrend nak move ke bawah. So basically kita tahu setiap kali volume yang spike itu adalah aggressive seller ataupun aggressive punya buyer dah start masuk. Alright, saya ambil contoh chart Wong ni. Wong ni cantik lah kalau kita buat case study. So kita nampak dekat sini, dekat sini ni dia override volume yang paling tinggi kan. Kita nampak yang ini, betul? So di kala sampai ke sini ni, you rasa siapa in control? Seller. Seller. So seller alright, betul. So sehingga satu masa yang ini ke sini, agak-agak masih lagi seller ke buyer in control? Seller. Seller. So masih lagi seller. Sehingga ada satu masa sini kita nampak yang ini volume sini berjaya override. Bermaksud apa? Buyer in control. Buyer, aggressive Start. buyer dah start Yes. masuk. So aggressive buyer dah start masuk. Sebab tu kemudian so ini mungkin smart ke bawah dan push. Dia pull back. Orang nampak pull back with low volume, nampak ada another volume high.
Cikgu. Pullback low volume kita nampak dan another spike volume itu berlaku dia always spike dengan bull candle, itu adalah BIC. Bila kita nampak BIC macam ni bermaksud trend to be move higher lah sebenarnya. Cikgu. Cikgu. Ya saya B Arifah ya. Nak tanya tadi yang volume override tadi tu. Tapi dia punya candle tu ada wick panjang atas tu. So kita masih boleh decide dia ke untuk yang buyer in control. Alright. So dekat sini alright, good question lah sebenarnya. So dekat sini kita nampak ada wick panjang, betul? Betul lah? Betul. Alright. Dekat sini kita nak ceritakan aggressive buyer tu sendiri dah start masuk. Sebab apa? Sebab banyak transaction yang berlaku dekat situ. Bermaksud ini adalah permulaan ataupun prediction kita yang kata okey, yang trend naik tu is coming lah. Bermaksud trend naik tu is coming dan kita nampak tiba-tiba dekat sini ada huge volume. So BIC. Dan dekat sini kita nampak huge volume dan BIC. So dekat sini kita nampak huge volume dan BIC. So sebenarnya tak kisahlah, tak kisahlah harga naik tiba-tiba dekat satu point sini dia closing macam ni. Tapi candle tu sendiri kita tahu ini adalah SIC lah. Tapi volume yang besar ini dia ceritakan dah banyak transaction berlaku. Jual beli, at the end masa closing seller. Masa closing itu seller. Tetapi harga mampu naik balik. Sebab apa? Sebab dekat sini aggressive buyer dah start masuk. Tapi ada juga yang seller yang menjual lah. Tapi aggressive buyer dah start masuk. Sebab tu kita kata ini adalah reversal trend. Pakai volume itu sendiri kita tahu yang reversal trend itu hendak berlaku. Sebab dia berlaku di para support. Kalau di resistance sebaliknya. Boleh B? Dapat tak? Okey, faham. Sebab kita nak judgement dia which is kita nak kata okey, dekat support okey, trend mungkin nak naik ke atas. Sebab apa? Agresif. Volume itu sangat agresif. Buyer or seller? Itu kita boleh predict ataupun kita boleh judge. Okey, baik cikgu. Alright. Alright, so I think slide saya dah habis. Saya pergi beberapa contoh lah. Alright. Okay, tadi kita belajar tentang engulfing itu sendiri Tentang engulfing. Saya ambil contoh engulfing yang tak valid. Engulfing yang tidak valid Cuba tengok. Berlakunya bullish engulfing dekat sini. Tapi volume macam mana? Tak override dengan semalam punya. Tak override. So ada bukti dia. So result dia harga turun. So dia berbalik kepada slide kita tadi. Dia berbalik kepada slide kita tadi. Sekiranya bullish engulfing berlaku, volume pun mesti override. So ini baru dikatakan valid. Alright. Ini bullish engulfing berlaku bullish engulfing berlaku dan juga volume override yang sebelumnya. So nampak price move higher So ini contoh Alright. So saya ambil contoh lagi satu. Dekat sini apa berlakunya dekat sini? Bearish engulfing. So dekat sini berlakunya bearish engulfing. Tetapi harga malah makin naik. Bukan kata bearish engulfing patutnya harga turun. Kita nak validate dengan apa? Volume itu sendiri So volume rendah daripada sebelumnya. Bermaksud bullish engulfing itu tidak valid. Ada contoh-contoh yang paling latest ni saya rasa Jumaat lepas. Banyaklah stok-stok yang buat bearish engulfing tapi volume kecil je.
Alright. So ini saya nak ambil contoh Wong lah. Wong. Wong tadi kita dah go through ke? Belum kan? Tadi slide kita Wong ke? Sekejap. Ada guna. Alright. Wong dah. Wong saya dah cerita. Alright. Tafi. So Tafi ni. So tapi valid lah dia punya trend itu valid sehingga dekat sini kita nampak volume yang sangat dahsyat lah so tapi okey dia tak abnormal saya nak cerita satu contoh yang kata abnormal. Okey ini. Alright, so nampak yang ini. Okey, ini harga naik harga membuat high dan higher high so ini higher high another higher high. Volume pun sama so volume dia pun sama. And what happen next so price buat new higher high tapi volume menurun. Volume membuat lower high so ini adalah divergence lah. So dekat sini kita boleh judge ataupun kita boleh kata stok ni tak lama lagi dia nak turun. Stok ni tak lama lagi dia nak turun. Berlaku tak penurunan? Yes, berlaku Sebab apa? Sebab orang-orang institution buyer ke apa dia dah masuk dekat volume-volume yang besar sini lah. Dia orang dah tanam lebih awal So yang push harga ke atas ini adalah kita ataupun kita lah sendiri kita sebagai retailer yang push harga naik ke atas So sebab tu kita nampak volume semakin kecil dan kecil. Sebab apa? Dekat price ini kita nampak spike dekat sini mungkin ada sedikit buyer dan institution yang masuk lah Then next kita nampak ada spike dekat sini. Harga tinggi dah naik, ada spike lagi. Mungkin retailer. Dekat sini siapa yang masuk? Retailer. Dekat sini siapa yang masuk? Retailer. Dan dekat atas sini siapa yang jual? Yang beli retailer kat sini beli institution. Yang beli dekat sini institution dia jual lagi tinggilah. Itu beza dia. Sebab tu banyak orang cakap kan. Jerong dah collect, retailer push harga. Ini yang selalu terjadi So bila kita nampak abnormal macam ni, kita perlulah pasang trailing stop siap-siap. Pasang trailing stop. Penting untuk pasang trailing stop. Nampak abnormal, harga naik, volume turun, abnormal, pasang trailing stop. So ini adalah divergence lah. Volume sendiri, divergence. Alright, so next adalah Kobe. Kobe pun sama Kobe ini dekat sini ke sini cantik naik dan dekat sini ke sini saya boleh katakan yang retailer saja push harga retailer beli harga tinggi jual high tapi institution atau Suara sangkut. smart money dia beli harga dah rendah, dia tunggu masa je untuk kena dump lah. So bila Benar, suara sangkut. so be ready. Putus tu. Dengar tak sekarang? Sekarang okey? Sekarang Alright. So dekat sini saya nak cerita. So dekat sini volume naik. So kita tahu ini adalah two lane lah. Dari ke sini two lane. Cantik. Harga buat high dan higher high. Volume pun sama buat high dan higher high. BIC juga. So next, apa jadi? Kita nampak harga membuat new higher high. Harga buat new higher high tapi volume sendiri menurun. So dekat sini kita dah start kena pasang stop loss. Kena pasang stop loss. Maksudnya harga naik makin support. Makin support. Harga naik makin support bull candle itu sendiri. Sekiranya break, contoh yang paling latest ni dekat sini kan. Alright, ini support kita yang untuk kata higher high itu dah complete. So, sekiranya ada candle besoknya yang close dekat bawah sini, apa maksud dia? Ini. Bear candle close dekat bawah. reversal.
So jual lah. Bermaksud higher height tu dah complete. Dia berkait rapat dengan validation kita tadi lah yang kita belajar. Validation entry dan exit. Dekat mana? So dekat slide ini. Yang mana dah terlepas tu nanti boleh tengok balik slide ni. Validation entry, validation exits. Itu dekat mana? So nanti boleh tengok balik slide. So dapat so dekat sini sebenarnya dah berlakunya abnormal. Bila abnormal tu kita get ready untuk stop loss lah, pasal stop loss. Right. So next. Saya ambil contoh lagi berkenaan volume. Okay, ini contoh Destiny So Destiny ni kalau kita tengok chart dia clearly downtrend lah. Dia sedang membuat fasa penurunan Sebab apa fasa penurunan? Lower high, lower high dia boleh buat low series lah, low dan dekat sini ada low. Kenapa kita boleh judge dia? Kita boleh kata reversal trend tu nak berlaku. Macam mana kita nak validate? Yang kita kata okay, this point saya ambil contoh sampai sini. Alright, this point kita kata validation nak berlaku lah. Sebab apa? Volume besar dah start masuk dekat sini lah. Harga lantai kita nampak volume dah start besar gila masuk So diorang dah buat apa? Collection awal basically diorang dah buat collection awal. So next, apa kita nampak? Dan suddenly huge volume lagi masuk So ini volume besar tapi candle pimba bermaksud candle pada hari itu adalah seller lah tapi kita nampak agresif. Buying agresif itu dah start tinggi buying agresif start tinggi. So dekat sini mungkin trend nak berubah ni daripada downtrend ke uptrend tu boleh jadi So kita tengok next apa jadi. Dan suddenly kita nampak override pula volume semalam tu dia override lagi dengan bull candle. So kita boleh katakan hari ketiga ini adalah PIC. So next, apa jadi lagi So next apa jadi? Kita nampak volume besar tapi indecision. Candle itu adalah doji dekat resistance. So basically dekat sini kita dah boleh monitor untuk cari entry. Kita dah boleh monitor untuk cari entry. So ini adalah fasa accumulate dia. So sehingga kita nampak ini. Ini ni dekat support ni. Ini dekat support ni nampak tak volume dia macam mana? Doji tu sendiri. Stopping volume ke bukan? Macam mana? Saya rasa macam stopping volume. Yes, stopping volume sebab apa? Indecision dan volume besar. So kita dah tahu dekat sini candle ni sendiri ada yang accumulate. Ada yang membeli Dia accumulate. Dekat basically 1, 2, 3, 4, 5 ini dia accumulate Dia nak shake retailer. Dia nak shake retailer yang mana baru masuk, beli harga tinggi, terbeli harga tinggi, dia shake. Beli harga tinggi dia shake. Sebenarnya dekat sini sebenarnya kalau kita masuk tinggi pun even chart yang sedang uptrend kan macam ni, you termasuk dekat sini lah contohnya. Dan dekat situlah dia main you punya jiwa dia main you punya jiwa. So sebenarnya dari segi structure itu sendiri selagi mana ini breakout kan, candle breakout ni nampak ni so the breakout 20 days So selagi mana candle ini candle ni punya support ni 20 days the breakout 20 days ke belakang, 20 days ke depan ni dalam masa 20 hari selagi mana tak ada candle yang closing kat bawah sini, you boleh hold sebenarnya. You boleh hold. Selagi mana 20 hari tak ada candle yang close bawah dekat masa the breakout 20 days itu, you masih boleh hold. So next, what happen So kita tengok dia dah accumulate dan suddenly dia buat apa? Validation. So dua cara. Kalau you nak beli masa dia accumulate, yes boleh. Tapi dia bermain dengan you punya emosi. Bila you nampak validation pula kat sini, kalau kita kata validation, ini dah boleh cari entry lah. Candle ni sendiri dah validate. Sebab apa validate? So
satu candle, dua candle dah melepasi. So ini harga validation. So tak kisahlah you punya TP contohnya macam mana you kata nak pakai Fibo extension. So saya tarik sini 2 point ketiga. So point ketiga. So saya punya trading plan saya ambil lah tinggi sikit lah tak apa. Alright. So saya punya trading plan macam ni So cut loss saya dekat mana? Saya kata dekat bawah sini Saya ambil jauh daripada touch point ataupun most touches punya area. Saya ambil half body mother candle. Saya punya TP dekat mana? Saya mungkin nak ambil sekadar 61% sini Sampai tak sampai kita tengok Nampak? Dia touch tak saya punya validation tu? Candle ni turun tak? Tak. Kenapa tak turun? Turun. So dia Flash. dia pernah low. Low tu dekat mana tu? Nampak tak? Dia pergi dekat demand area yang tadi validation tu. Nampak tak? Dia turun bawah. Dia match harga saya nak dan dia naik, dia closing sini. So apa besoknya terjadi lagi? Dan sampai tak 61 situ? Ada tak rejection dekat situ? Ada So this is the psychology number lah. So dia closing dekat 260. So besoknya sama juga dia stay lagi dekat 260 So ini dah boleh dikatakan sebagai T0. So dapat tak PVA? Cikgu, saya nak tanya something lah Boleh. dengan chart AYS. Bila saya tengok weekly, dia punya candle bull lah. Tapi bila tengok daily dia macam sekarang ni lah. Okay. Tapi bila tengok weekly dia bagi dua solid bull candle lah. Jadi kalau macam ni saya nak saya hari tu saya letak stop loss lah, dia hit lah. Tapi kalau let's say saya tak nak letak stop loss kan, saya nak hold lagi. Saya nak tengok weekly ke daily ke kalau macam kes ni? Masuk hari tu daily ke weekly? Saya masuk hari tu saya guna daily. Masuk daily, kita keluar daily lah sebenarnya. So bila kita kata kita swing pakai time frame yang lebih besar, kita nak kurangkan noise sebenarnya Nak kurangkan noise ataupun nak kurangkan lagi mudah tergigit kita punya cut loss. Tapi kita kalau kita pakai time frame yang lebih besar, itulah tujuan dia Sebab lagi besar dia punya time frame, lagi clear dia punya direction. Lagi kecil, lagi banyak noise. Sebab tu bila you intraday ke, you bermain dengan 15 minit, banyak sangat noise turun naik dia So dalam satu hari punya candle ni pergerakan dia bukan terus naik je, tidak Dalam satu hari tu dia berbentuk zigzag. Dia ada micro structure dia itu sendiri. Kalau macam ni boleh ke saya kata yang first yang gap up tu dia punya collection. Lepas tu the rest is retailer yang push harga naik. Betul? Okey. Sebenarnya ingat tak? Okey, ini gap ni point penting tak gap? Penting. Kenapa volume ini? Okey, ini point penting sebab gap. Volume ni sendiri dia validate tak point penting tu? Validate. Betul Kalau kita tengok nota tadi. So dia kata breakout gap ke breakout ke di point-point penting mestilah berlaku dengan volume. So kenapa harga naik ke atas? Kenapa harga naik ke atas? Sebab candle ni sendiri dah validate. Candle itu sendiri dia dah validate lah. Okey. So AYS ni saya nampak lah jauh boleh pergi So insyaAllah. Itulah saya dah terkena stop loss hari tu. Tengah nak Sayang. cari EP balik. Sebab apa? Kalau kita dah nampak dia gap macam ni, kalau saya nampak gap macam ni, saya punya cut loss pun masih lagi dekat bull candle sini, saya makin support. Sekiranya ada harga yang dia turun dekat sini, dia turun sampai pecah gap itu, maksudnya baru kita jual lah. Saya hari tu sebab saya masuk dekat yang third candle atas tu. Saya buat stop buy. Yang sebelum lepas tu. Saya letak stop buy. Tiba-tiba sedar-sedar dah match dah. Lepas tu dia naik. Okey. Okey lah tu rezeki takat tu. Tapi kalau macam case ni, kalau kita confident kita pakai bottom of gap tu sebagai cut loss point boleh juga kan cikgu? Boleh. Okey.
Saya ajar you sedikit grafik mungkin ada yang dah tahu, mungkin belum lah. Macam mana kita nak letak kita punya trailing stop pakai candle itu sendiri So macam mana kita nak letak trailing stop pakai candle itu sendiri. Alright. So ini saya ambil contoh chart cash. Chart cash. Alright. Okay, saya nak tunjuk time frame yang lebih besar. Sebab saya swing, saya suka pakai weekly chart lah. Right, ini time frame yang lebih besar. Alright, so contoh cash. Okay, cash dekat sini. Structure clearly kita nampak uptrend lah. Sebab dekat sini kita nampak high low ataupun low. Dekat sini dia buat high high. Dan dekat sini dia buat high low Dan chart naik dan tiba-tiba dekat atas sini kita nampak another high high. So high high. Okay, so high high. So bila kita nampak itu macam mana kita nak cari entry untuk high low So kalau kita pakai grafik tadi dia kata apa? Validation. Alright. So kalau kita pakai time weekly and above, bullish candle memotong resistance bear candle itu adalah valid untuk high low entry kita So apa saya buat? So sekarang ni ini bear candle saya 0595 ni sekiranya minggu depannya ada harga yang berjaya close above 595, saya cari entry. Alright. So hari pertama, hari kedua sekadar ambil bau saja. Hari ketiga dia turun lagi. Hari keempat dia turun lagi dan hari kelima dia turun lagi. So apa saya buat? Belum validate lagi So apa saya buat? Saya turunkan, saya ambil wick dekat sini. 590. Harga break 590, saya masuk. So next, apa jadi? Dia turun lagi. Turun lagi. Turun lagi. Dan dia closing dengan macam ni closing macam ni. Tapi volume itself kita nampak apa? Makin kering. Volume mengering. Harga kita nampak apa? Kata Harga steady. So bermaksud dekat sini yang higher low tu dah almost, dah menghampiri. So next apa saya buat? So saya buat, pakai lagi satu candle, saya ambil wick sini, saya turunkan sini. So harga 530, saya cari entry. So kita tengok. Oh, malah jatuh ke bawah lagi Hari kedua, hari ketiga, hari keempat dan hari kelima. Valid tak valid? Belum Belum Tapi volume sendiri dia dah beritahu kita, volume dah semakin dry So next, saya turunkan trailing stop saya dekat 510. Hari pertama, hari kedua valid dah. Hari ketiga, hari keempat dan hari kelima. Valid tak valid? Valid. Valid. Valid Alright, so saya pakai Fibo. Saya kata saya dah boleh cari entry. Saya tarik point A, point B dan point C high low. Okay, saya kata saya nak TP dekat 835 835. Alright. So saya pasang trading plan saya siap. Minggu depannya saya kata saya nak masuk harga 510 juga. So saya minggu depannya saya parking siap 510. So stop loss saya sini more touches kan. So saya letak bawah sikit. Saya ambil candle ini. Saya nak TP dekat 835 sini So tengok. So apa berlaku? Hari pertama ini saya dah queue siap-siap tau. Saya dah queue siap-siap, saya kata saya dah queue siap-siap 510. Contoh saya masuk satu lot 510. Hari pertama kena tak? Belum kena saya punya harga. Betul? Betul tak betul? Betul. Belum kena So hari kedua kena tak? Kena. Dah kena harga jatuh merah Saya punya portfolio merah. Tak ada masalah. Selagi mana cut loss saya tak kena. Tapi saya dah tahu dah sini high low sebab apa?
dia pullback dengan low volume. So hari ketiga apa jadi, hari keempat apa jadi, dan hari kelima apa jadi. So dia closing, hammer lah. So next, minggu depannya, dia open macam ni. So dia test lagi saya punya emosi. Dia test lagi dan dia closing macam ni. Dia tak emosi je, dia buat collection lah ataupun accumulation dekat situ. So next, sebab saya dah marking tau, dekat sini saya punya stop. So next apa saya buat lagi? Ketiga, keempat, kelima. So harga dah naik. So harga dah naik. Saya punya TP dekat sini 835, harga dah naik. So apa saya buat? Saya pasang trailing stop. Trailing stop tadi masa harga turun, bear candle itu sendiri kita marking sebagai resistance tu validation kita. So bila harga naik, kita marking bull candle. So point sini, support sini saya marking. Saya masuk 510. Kalau ada harga yang break 530 ini, saya jual. Ada harga yang break 510, saya mesti jual. So next. Okay, minggu depan dia naik. Cut. Dah lega. Portfolio kita cantik ni. Nampak? Naik tak bull candle? Naik So, saya naikkan lagi saya punya trailing stop. Saya pasang dekat sini. Pasang dekat sini pula. Minggu depannya saya pasang dekat situ. Sekarang ni saya masuk 510 tadi. Saya dah dapat sampai sini lebih kurang 21%. Berapa minggu? 1, 2, 3. 3 minggu 21%. So, saya nak maksimum TP sampai higher height tu complete. So next, hari pertama, kedua, tak kena tak kena trailing stop saya. Ketiga, tak kena lagi trailing stop saya. Keempat, tak kena So minggu depannya, saya nampak ini indecision candle. Tak apalah, maintain lah saya punya trailing stop. Saya maintain, tapi saya masih pegang 21%. So next, kena tak? Tak kena So baru kena. So bila dah kena itu, automatically kita jual Dapat tak? Sedikit grafik macam mana nak entry dan macam mana nak exit. Padu cikgu. Okey pakai candlestick sendiri itu boleh Price action away leading lah So price away leading kita punya direction. Alright. Saya punya topik dah habis. Ada apa-apa soalan nak ditanya? Selain stop. Tanya yang apa kita belajar sajalah. Pasal counter PA tadi cikgu. PA? Yang candle merah dengan hijau. Okey. Ini valid lah sebenarnya. Bearish engulfing itu valid. Mungkin harga nak berubah trend ke bawah itu tinggilah. So ini higher high pun dah complete lah. So ini kita marking kita punya ini. Candle ni kita dah kena jual. Yang ini dah kena exit. Besar So ini bearish bullish bearish engulfing yang valid lah. Volume sendiri dia override yang volume sebelumnya. So harga possibility nak turun tu tinggi Dia pernah tak terjadi bearish engulfing sejak Kalau ada kita boleh pakai dia punya kronologi lah. April cikgu. 2 April? April 14. April 14. Ini tak valid ni, rendah. Tapi cikgu, kalau cikgu tengok weekly, dia punya volume override yang previous week ni cikgu. Ini memanglah override sebab aggressive trader dah start masuk lah So okey je tak ada masalah. So structure ada kan. So nampak tak? Dekat sini, kenapa harga berhenti dekat sini? Sebab ini adalah RBS punya zone lah
Candle tu sendiri dia cerita inilah week maksudnya sign off banyak yang keluar lah daripada masuk lah. Tapi dekat sini kita nampak jual beli itu aktif bermaksud kalau kita pakai konsep trading so selagi mana dia tak break previous punya structure ini maksudnya harga jatuh tak mampu jatuh sampai bawah sini masih valid uptrend tu still ada intact. Kalau break maksudnya ini adalah point lower high sebab dia punya structure ni macam ni kalau kita tengok weekly dekat sini apa berlakunya dekat atas sini 2 point sini Double top. double top sign of reversal. Dekat mana validation kita yang kata benda tu valid? Ada volume besar yang membuang lah. So sebab tu harga turun jatuh sehingga tiba-tiba dekat sini spike. Saya rasa besi yang engulfing dia saja kan. Macam Chobi, Anju semua saya rasa elok je kan. Jadi aluminium PA ni. Lupa Anjur. Anju pun engulfing engulfing tak sure. So Anju naik PA saja yang jatuh mungkin profit taking lah So PA ni mungkin profit taking. Sebab apa? Sebab dia dah lama turun dekat sini orang yang collect dia maximum TP ke apa ataupun institution ataupun big money dia dah start keluar lah, big fund tu dia dah start keluar sebab tu ada selling climate dekat sini tapi candle berikutnya ini cantik sebab dia dah menunjukkan selling pressure tu dah almost done lah tapi structure boleh jadi macam ni structure itself dia boleh jadi high low saja dan dia sideways dan dia naik balik. Monitor volume. Kalau volume selling pressure itu dah tak ada, maksudnya tiada lagi volume yang besar-besar menjual, should be okay lah. Ini mungkin one time punya jualan saja. InsyaAllah Ego. So insyaAllah besi semua okay besi aluminium. So ada demand dia sekarang Betul Ego. Kalau minggu lepas oil tu kan Ego kan? Agak oil energy. Betul. Nampak ni Albalum. Pattern aluminium sama je. Berlaku double top dan reverse. Validate dengan volume itu sendiri So nampak. Ini yang dikatakan breakout. Breakout pada point penting, besoknya profit taking. Bukan masa breakout tu kita masuk. Ini breakout 20 days ni. So dia breakout 20 days, kita nampak. Masa breakout ni bukan kita beli. Masa pullback ni, cari je lah entry. So masa pullback ni pakai lower time frame ke apa, cari entry. So breakout ni valid sekiranya 20 hari ni, ke depan ni, tak ada candle yang close bawah dia. Breakout tu valid. Maksudnya selagi mana 20 hari ni tak ada candle yang close, dia sentiasa tak kisahlah dia membain dekat sini ke, dia naik ke, maksudnya valid lah breakout tu valid. So ini adalah trading strategi untuk breakout. Ini cantik So cantik je besi-besi. PA tu saya tak tahu kenapa dia punya profit taking kuat sangat lah. Hanlan, Nabil. Hanlan ni sentiasa naik. So tak ada orang yang minat pun Hanlan ni. Tapi sebenarnya Hanlan ni masa dia breakout ni sangat cantik. Ini point breakout dia. Tapi orang tak pandang ni masa dia breakout. Nampak tak? Dia turun. Dan suddenly ada big volume yang override bear volume itu sendiri So ini menunjukkan trend tu nak reverse tu tinggi Market structure pun dah menunjukkan yang trend tu nak reverse So tinggi naik So ini doji pula tu dengan big volume accumulate. Maksudnya diorang accumulate So next tengok apa terjadi dengan stock ni So dia pull back. So masa breakout tu kita jangan masuk. Akan ada pullback dan pullback lagi dan hari ketiga pullback lagi Apa yang menariknya pullback ini adalah dengan apa ni? Nampak ni? Dengan apa tu? Volume kecil. Volume. Low Volume volume kecil. So
boleh cari entry, buat validation, nampak? Kita dah boleh cari entry. Sebab tu harga mampu pergi lagi tu, nampak? Validate dan tiba-tiba bit volume masuk lagi So next. Another bit volume masuk lagi. Maksudnya dekat sini harga naik itu tulen ke tidak? Tulen cikgu. Tulen Tulen cikgu. Sebab Asli. price naik, volume pun naik. Naik dengan next volume. yes. So kita tengok lagi dia pull back. Agak besar lah. Dia pull back agak besar. Kita monitor sehingga ada volume yang hampir kering ataupun volume yang hampir sama dengan average. So next. Ini menunjukkan apa? Selling pressure dah semakin berkurang. Dan nampak tak? Dia override engulfing lagi. So valid. Trend itu valid. Dan pullback lagi dengan low volume. Dan tiba-tiba another volume big is coming. Sampai harga 935. So ini pullback with low volume tapi orang tak pandang lah stok ni. Dekat sini baru profit taking kau-kau. Tapi agak-agak dari sini ke sini, sini ke sini, agak-agak yang keluar ini sama tak dengan jumlah buyer in control yang masuk dekat sini? Macam tak je. Tak sama cikgu. Logiknya kita boleh kata tidak sama lah. Sebab tu dekat resistance ini berlakunya profit taking. Sebab apa? Dah cukup tinggi dah. Dah cukup resistant dah dia. Dah cukup resistant, berlakunya profit taking. Tapi dekat sini dia bagi signal dekat kita. Kalau kata besoknya structure tak pecah, maksudnya structure tu valid, high low ni tak pecah, bermaksud dia nak uptrend tu tinggi. Sebab apa? Dekat sini kita dah nampak agresif lah. Buyer dan seller itu sangat agresif. So next, nampak dia naik. So dia naik, dia dah menunjukkan agresif buyer tu masuk balik. Pullback, low volume. Pullback, low volume lagi. Pullback ni agak besar lah volume dia. So ini selling pressure lagi. So ini masih lagi selling pressure. So next, override. Dia override. Then sehingga kita nampak harga naik. So harga naik, volume turun. Bermaksud dah boleh pasang trailing stop siap-siap. So tengok berlaku tak penurunan? Yes, berlaku nampak. Sehingga berjaya override balik. Nampak dia override balik dan harga terus pergi. So teknik asas yang selalu dilupakan lah. So kita belajar balik benda yang selalu dilupakan tentang price action tu sendiri. Tentang price action tu sendiri. So ada apa-apa soalan yang nak ditanya lagi? Sebelum kita end the session lah. So apa-apa tanya je dekat kelas. So dekat kelas pula, dekat group. Ramai yang boleh membantu tu. So macam mana kelas hari ni, okey? Best gila. Sangat asas lah. Sangat asas lah sebenarnya. Tapi itulah. Yalah, kita selalu tertinggal benda asas kan. Padahal benda asas tu yang boleh make profit untuk kita. So I think kalau tak ada apa, kita boleh dismiss kita punya tu. InsyaAllah ada masa lagi kita akan share another topic lah. So try always keep in touch dengan kita punya channel. So nanti kita akan share something yang news tentang confluence trading strategy lah, market structure and everything. So insyaAllah. So I think terima kasih semua. Thank you for your time. Alright, thanks cikgu. Assalamualaikum, selamat malam.